rumah baharu Bayan. Enggan datang ke rumah baharu Bayan. Rumah itu berbentuk rumah tradisional Melayu. Enggan memuji kecantikan rumah Bayan. Wah, cantiknya rumah kamu, Bayan. Terima kasih, Enggan. Rumah kamu dibuat daripada apa, Bayan? Dinding dan lantai rumah saya dibuat daripada kayu. Atapnya pula dibuat daripada daun rumbia. Oh, begitu. Enggan berasa kagum apabila melihat rumah Bayan yang cantik dan unik.